cuma pinggir dah. Cubalah. Boleh jalan. Kasih cuba. Tak kena ping tu. Bosan. Untuknya sekarang nanti ni. Ini. Ini tidak. Keluar. Cak lu neping terang alu je lupa dalam air. Sunyi oh, sedar anak. Sedar anak. Ni atas dia. Tak ada. Ayuh. Tarik keluar, tarik keluar. Dah, dah, dah. Mantap, Pak Bu. Strike, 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 strike. Hui. Kencang. Gila, gila, gila. Padu, padu, padu. Stress tu, stress tu. Yo, besar tu, sama sesku tu. Ya, ya. Ya, kak. Ya, kak. Terus tadi. Besar bujang tu. Ih, bahaya lu tu. Sikit lagi kena mata dia. Tembus tu. Waduh.
Gila lah besar tu. Gila lah 2 kilo setengah tu. Ada tu. Dekat 3 kilo. Padu. Bujang tu. Monster bujang tu. Gila lah. Sok tu tu. 5 jari lebih. Mister bujang tu kenyang ni dah. Rumput dah, buah rumput dah. 3.5, 3 kg guys. Waduh, monster bujang tu guys. Gila lah, gila lah. Okay guys, rilis. Rilis guys, rilis. Rilis, rilis. Rilis geng, rilis. Yeah. Oh, besar. Sampai ketemu lagi. Waduh. Lah. Mantap. Guys. Aduh, ikan kedua. Mantap. Gila. Tapi tidak ada video. Rilis guys, rilis. Rilis. Black tuh, black. Teman black tuh. Aduh. Rilis, rilis. Sampai ketemu lagi. Kita tangkap lagi nanti. Tuh proof kah? Jangan kau. Waduh, mantap lah. Thank you. Dah, cak dah. Dah tebah ya. Besar. Wow. Gila lah bujang-bujang. Tangkap sikit insangnya. Yeah. Ikan ketiga kah? Tiga. Strike betul-betul ya guys. Miss Common betul-betul. Blind cast saja. Oke. Okay. Rilis guys. Rilis guys. Dapat lagi monster. Semoga menjadi monster. Tangkap lagi dia. Mantap. Strike ketiga.